Don't forget to subscribe and click the bell icon. Like our videos. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina was sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'du. Usikum wa iyaya awlan bittaqullah faqad fazal muttaqun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji dan puja adalah untuk Allah, Tuhan yang telah menciptakan kita semua, untuk mengabdikan diri kepada Allah, mengenal Dia, dan bersyukur ke atas segala nikmat yang Allah telah anugerahkan kepada kita. Selawat dan salam atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diutuskan oleh Allah untuk mendidik manusia supaya memiliki peradaban yang mulia, akhlak yang baik dan disiplin, supaya umat ini menjadi umat contoh kepada yang lain. Yang kita muliakan tuan rumah dan keluarga dan semua jemaah yang telah bersama kita. Sebelum kita mulakan majlis ilmu pada hari ini, sama-samalah kita ikhlaskan doa kita. Kita baca satu doa yang umum dulu untuk kita semua. Cuba ikut saya baca doa itu, selepas itu baru saya akan baca doa untuk beberapa jemaah dan juga anak Umardin, Suzaina Umardin yang akan melalui pembedahan ya tidak lama lagi insya-Allah, dan juga jemaah yang akan menunaikan ibadat haji pada tahun ini, Muhammad Nur bin Samsuddin bersama isteri Runiqah Muhammad Yusuf, Syarina Muhammad Masri dan Rosli bin Ayub. Ini di antara jemaah kita yang akan tunaikan ibadat haji. Tapi sebelum itu sama-sama kita mulakan majlis dengan sedikit doa yang saya akan baca pelan-pelan, minta semua yang hadir sama-sama ikut insya-Allah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaykan nusyur. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Allahumma zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik wa ala ta'atik. Allahumma khtim lana bil husnil khatimah wa la takhtim alaina bis su'il khatimah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtana wa nahnu abduka ya hayyun ya qayyum bi rahmatika nastaghis. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami merendah diri, merafa kedua tangan kami ke arah Engkau, memohon supaya Engkau mudahkan segala pengurusan yang akan dilalui oleh hamba-Mu Suzaina Umardin melalui pembedahan amaliyah. Ya hayyun ya qayyum bi rahmatika nastaghis. Mudahkanlah mereka yang menguruskan operasi ini ya Allah, supaya dia juga dapat ingat pada Engkau dalam keadaan bagaimanapun sakitnya, susahnya. Tenangkanlah jiwa Suzainah ya Allah, supaya dia menghadapi operasi ini dengan penuh sabar dan tawakal, bahawa segala penyakit ada ubatnya apabila Engkau qadarkan ya Rahman ya Rahim.
Ya Allah, ya Tuhan kami mohon rahmat-Mu supaya dia akan kembali pada keluarga dengan keadaan yang lebih baik, supaya dapat dia menjadi anak yang soleh kepada keluarganya, ya Rahman ya Rahim. Di waktu yang sama, ya Allah, kami mohon rahmat-Mu supaya Engkau beri ketenangan jiwa kepada keluarganya dalam menghadapi ujian ini, ya Rahman ya Rahim. Ya Jal Jalali wal Ikram. Rabbi yassir laha wa la tu'assir laha. Ya Allah, ya Tuhan kami, di waktu yang sama kami mohon dengan rahmat-Mu juga supaya Engkau mudahkan urusan jemaah yang akan menunaikan ibadat haji pada tahun ini, menyahut panggilan Engkau labbaik Allahumma hajjan, ya Rahman ya Rahim. Engkau mudahkanlah segala urusan mereka sejak mereka berangkat dari sini sehingga mereka dapat sempurnakan ibadat haji manasik, ya Rahman ya Rahim, dengan mengikut sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khuzu anni manasikakum. Di waktu yang sama kami sedari, Allah, bahawa suasana di sana agak berlainan dengan suasana yang biasa kami hidup di negeri ini atau di negara ini, ya Rahman ya Rahim. Ya Allah, Kau mudahkanlah supaya mereka tidak mengalami apa-apa kesulitan. Tambahlah kesihatan, ya Allah, kepada mereka supaya mereka dapat memudahkan beribadat pada Engkau, ya Rahman ya Rahim. Ya Allah, ya Tuhan, Kau jadikanlah haji mereka semua dan jemaah-jemaah haji yang lain haji mabrur, ya Rahman ya Rahim. Sa'yan mashkuran ya Hayyun ya Qayyum birahmatika nastaghits. Ya Allah, ya Tuhan kami, begitulah kami rahmat-Mu, meningkatkanlah kesabaran dalam jiwa-jiwa kami semua yang akan menunaikan ibadat haji, ya Allah, supaya kami sabar menghadapi ujian yang kami akan hadapi, ya Rahman ya Rahim, dengan bertemunya semua hamba-hamba-Mu, ya Allah, tetamu-Mu yang akan berbeza dalam banyak segi, ya Rahman ya Rahim. Kesabaran inilah yang dapat kami meneruskan ibadat dengan sempurna, ya Rahman ya Rahim. Murahkan rezeki juga kami semua, ya Allah, ya Rahman ya Rahim. Ya Hayyun ya Qayyum birahmatika nastaghits. Bagi keluarga mereka yang mereka tinggalkan, apa juga harta yang mereka tinggalkan, ya Allah, Kau peliharalah mereka, ya Allah, sewaktu mereka tidak bersama keluarga mereka, ya Rahman ya Rahim. Peliharalah mereka dari segala fitnah-fitnah, ya Hayyun ya Qayyum birahmatika nastaghits. Dan mudahkan mereka sempurnakan ibadat haji dan ziarah Madinah sampai mereka kembali kepada keluarga masing-masing dengan selamat dan dengan haji mabrur, ya Hayyun ya Qayyum birahmatika nastaghits. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma adkhilna jannatak wa ajirna minan nar. Allahumma adkhilna jannatak wa ajirna minan nar. Allahumma adkhilna jannatak wa ajirna minan nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jemaah muslimin dan muslimat, kita telah mulakan majlis tadi dengan membaca beberapa zikir. Zikir ini juga merupakan doa. Ada yang dibaca tanpa angkat tangan, ada doa yang kita baca kita angkat tangan. Kedua-dua ini adalah sunnah Nabi yang kadang-kadang orang yang tak biasa dia anggap kita tak baca doa, ya? Bila tak angkat tangan tak baca doa. Dia lupa solat itu pun doa, bukan? Solat hanya doa, ya? Bila orang tanya kita apa makna solat secara lughawi, literally maknanya ad-doa. Hanya apakah makna solat secara istilahan, secara syarak, baru dikatakan kullu af'al wa aqwal muftatihatun bitakbiratul ihram mukhtatimmatun bitaslim, iaitu suatu upacara ibadat yang merupai perkataan dan perbuatan dan dimulakan dengan takbiratul ihram Allahu Akbar dan disudahi dengan taslim Assalamualaikum. Itu tafsiran dari kalimah salat itu sendiri. Jadi erti salat doa. Kita doa juga dalam surah Fatihah itu doa. Ihdinas siratal mustaqim. Doa iftitah itu doa. Ya, mungkin kita baca surah selepas Fatihah ada juga ayat-ayat yang mengandungi doa. Rabbana zalamna anfusana
Ada Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, macam-macam ya ayat-ayat yang ada unsur doa. Tapi kita tak angkat tangan. Contoh saja. Kita dalam tahiyat doa juga. Kita tak angkat tangan. Jadi doa ini tak semestinya semua angkat tangan. Yang angkat, yang tidak angkat. Yang penting kita membaca, kita mohon. Maklum sajalah manusia sekarang ini very judgmental, ya. Mereka nampak pelik sikit, ini tengok dia suka tuduh saja, ya. Tak disiplin, tak adab. Ala kulli hal, ibadat yang kita nak sentuh pada hari ini satu tajuk yang sangat penting, kerana satu tajuk yang kita semua sudah lakukan. Dan sebelum ini sekali lagi kita ucapkan syabas atas kehadiran semua pada hari ini. Kita pun hampir sebulan lebih, ya. 2 bulan ya, tak bertemu, ya. Mungkin kerana ibadat puasa kita ada di sini, tidak kan? Puasanya tidak, kemudian Syawal pun tidak, ya. So ini kita punya raya gathering lah, ya. Kita punya open house, alhamdulillah, ya. Kita sejak kebelakangan ini, last 2 weeks, Pulau Pinang State Government launch satu aktiviti yang cantik, dia panggil Open Mosque Policy, ya, diikuti dengan wilayah. Mosque juga buat on Sunday, I was there, Penang Saturday, then balik dan mengisi program di masjid wilayah. Hanya bezanya wilayah dia diatur oleh NGO, bungkar perangkat government, sedangkan Penang diatur oleh state government. Oleh kerana state government ambil berat, akhirnya hasilnya sangat baik. Kerana banyak padri datang, ya, Hindu priest, Sikh punya priest, macam-macam, ya, agama Buddhis punya wakil, ramai yang datang. That is our approach, supaya mereka dekati Islam dan tahu apa fungsi masjid, supaya mereka tak marah kalau kita azan. Kalau tidak, azan pun boleh timbul masalah, okay? Bila orang faham, okey, barulah lebih harmoni, ya, dan peluang untuk berdakwah kepada mereka lebih terbuka, ya. Herannya masyarakat orang yang tidak Muslim di negara kita, dia takut nak masuk masjid di negara ini kerana sensitif, takut dimarah, dihalau, ya, dikata macam-macam. Jawatan kuasa pun dipanggil nanti, kenapa kasih orang yang tak Islam masuk dan macam-macam. Tapi mereka waktu merantau ziarah as a tourist to overseas, mereka ziarah masjid di luar negara. So nanti orang kata, kita first time to visit the mosque, tapi not in Malaysia, in overseas. Kita pun kata, why go all the way? Dan kita, negara kita keliling dengan masjid. Tapi kerana we are not warm enough, ya, we are not open. Kita boleh pergi gereja, dia tak halang kita. Nak pergi temple, dia tak halang. Orang nak datang masjid, dihalang oleh kerana sikap kita ini adalah sikap yang tertutup, ya. We thought that we are very protective, overprotective, mendatangkan fitnah. Tak bagi ruangan kepada masyarakat yang belum Muslim faham apa itu Islam. Nah, tajuk kita beribadah. Kita sudah beribadah, tetapi tidak berakhlak. Apa maksudnya? Apa maksud orang beribadat tak berakhlak? Kita tahu dalam agama Islam, sebelum seorang nak solat sahaja, ibadat ini, peradabannya sangat cantik dan tinggi. Dia ada syarat. Pertama, badan mesti bersih dari hadas kecil dan besar. Ini peradabannya. Allah itu suci. Kita tak boleh datang terus dalam keadaan yang tidak bersih. Yang menjaga kebersihan diri dari hadas kecil, hadas besar, satu adab tuntutan solat. Kita pun tak kisah sangat. Nah, kalau itu sudah dijaga, pakaian kita, adab kita berpakaian di hadapan Allah ialah pakaian yang terbaik. Bersih dari najis, tutup aurat, kan? Itu peradaban dia.
Ya. Dia bersih, pakaian kalau dia najis sudah cacat solat kita. Boleh terbatal solat kita. Ya. Kemudian kalau bersih tak tutup aurat juga tak sempurna solat kita. Contohnya saja. Ya. Kemudian kebersihan menurut Islam bukan hanya mesti putih ke, ya, kelabu ke, coklat ke apa. Tetapi dia mesti juga bersih daripada segi bentuk kain dia. Kita tak mau berpakaian tapi bertelanjang. Kata Nabi kan umat dia ada datang berpakaian tapi bertelanjang. Berarti nipis atau ketat sangat. Begitu je adabnya, disiplinnya, supaya pakaian orang Islam taklah sepatut kita ada gambar dalam di atas baju, khususnya ada lelaki yang pakai t-shirt dan sebagainya. Kadang kita lupa. Nanti ada, kita suka artis-artis ke, bola-bola ke, letak bola tak apa, letak raket tak apa. Ya kan? Ini orang pun kita promotekan, nak promote, kita tak sepatut. Ya. Kita tahu rumah kita kalau dihiasi dengan gambar-gambar yang ada wajah manusia dan wajah binatang, malaikat rahmat dah tak masuk. Ya. Jadi malaikat rahmat inilah yang akan bawa ibadat kita, persembahkan kepada Allah. Dia tak masuk. Adab ini kita korang beri perhatian. Kita asingkan solat-solat, semayang-semayang. Lepas itu nafsi-nafsi lah. Kita pisahkan connection kita dengan Allah dengan kehidupan harian kita. Kemudian kita kena pula jaga syarat ketiga. Syarat pertama, badan bersih. Syarat kedua, pakaian bersih. Syarat ketiga, tempat mesti bersih. Bukan kita nak beribadat, tak boleh kita solat di tempat yang ada najis, tempat yang kotor, tak boleh. Mesti bersih dari najis. Kawasan orang buang tong sampah, tak boleh semayang. Bilik air, tak boleh semayang. Walaupun dulu ada orang masuk Islam, saya kata, maklumkan pada family, dia tak mau. Oh, give me time. Saya kata, tak apa. Tapi it's better kalau you bagi tahu awal-awal supaya keluarga faham, keluarga hormat hak kamu. Tapi dia takut. Saya kata, kalau begitu, kalau you mau semayang di rumah, you semayang di mana? Takkanlah you akan keluar subuh-subuh nanti keluarga kata, where are you going? Bukan. Kalau masjid jauh pula, bagaimana ya? Dia kata, semayang dalam bilik air. Bilik air saya boleh tutup. Kalau bilik saya kadang-kadang dia ketuk kan. Dia boleh jalan semayang bilik saya cannot, you cannot. Tempat itu bukan tempat semayang contohnya kan. Tempat itu bersih. Nah, bila kita lihat benda itu, tempat itu bersih, itu adalah petanda orang yang beribadat perlu jaga kebersihan environment-nya. Kan? Kita sepatut jadi umat yang jaga kebersihan. Bertanggungjawab. Bukan kira kita datang nampak bersih, kita buat apa kita suka, kotor, itu bukan kerja saya. Nampak sampah, itu bukan kerja saya. Saya punya kerja datang semayang saja. Tak disiplin. Dia datang nampak kotor, bersihkan. Pasal waktu dia datang memang bersih. Bukan contohnya kita datang rumah ni sebelum ni memang bersih rumah. Lepas kita makan macam adalah tertinggal sini, tisu di sini. Lepas tu buang di mana-mana you suka. Katalah you buat begitu. Bagaimana rasa tuan rumah ni? Dia siapkan kemudian tong sampah ada, buang kita. Jadikan rumah ini tong sampah. Satu penyakit orang hisap okok. Kan? Kalau dia hisap okok, tengok dia buang dia punya punting rokok merata. Kalau dia ada 10 orang, jatuh 10 bunting. Ya, okok. Dia tak ada tempat sampahnya. Buanglah di situ contoh. Tak disiplin. Ya, contohnya, solat ini perlu kepada waktu. Kerana satu syarat sah solat, you mesti kenal waktunya. So, apa disiplin adab kita terhadap waktu? Kita kena jaga. Waktu itu amanah. Ini contoh saja. Ini semua adalah disiplin. Ya. Kita sudah solat, tapi kita tak nampak. Ya. Solat sepatut menjadikan kita manusia yang sangat
berhati-hati bila nak berkata-kata sesuatu. Kerana Allah berfirman, qad aflahal mu'minun. Sesungguhnya orang yang berjaya di sisi Allah, syarat pertama, dia beriman. Kalau dia tak beriman, dia kaya raya, rupa pun luar biasa, terkenal, artis, ya, actors, tapi di sisi Allah tak ada nilai. Yang Allah nilai, iman dulu. You boleh hudu, ugly, hitam, pekat, kopi okau ke apakah, tapi kalau ada iman, di sisi Allah ada nilai. Kerana iman saja boleh layak kita masuk ke dalam syurga al-a'la. Tanpa iman, there's no future. Yang kedua, Allah firman selepas qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. Orang beriman mesti beribadat. Ramai juga orang Islam beriman. Sembahyang bagaimana? Sekali-sekali lah. Ingat buat-buat. Jumaat insya-Allah. Itu pun waktu Zuhur saja. Asar dia hilang lah. Jumaat dia buat register. Berarti dia adalah seorang Muslim yang hanya berhubung dengan Allah sekali dalam satu minggu. Dia kata itu pun sudah baik itu. Kawan saya setahun 2 kali saya Idul Fitri, Idul Adha. Contohlah. Tapi dia solat dengan khusyuk. Kita sudah solat. Solat, adab, disiplin solat tak boleh lalai. Tapi kebanyakan orang Islam sampai hari ini dia mendirikan solat, dia not fokus. Lalai, layan sinilah. Kita tahulah kita tiap-tiap kali solat kan. Allahu Akbar saja, macam-macam dia masuk. Ya. Sebelum itu fokus pula kan. Wah, tengok. Allahu Akbar saja. Nah, dia masuklah. Khinzib dia masuk. Nabi kata ada satu jin yang ditugaskan ganggu kita waktu solat saja. Nama jin itu khinzib. Ya. Memang dia punya tugas dia memang specially for that only. Ya. Jadi kita kadang-kadang solat tak khusyuk. Bila kita tak khusyuk, we don't feel anything. Kan? Saya bagi contoh saja, kadang-kadang waktu Ramadan yang lalu, kadang-kadang ada juga orang yang belum Muslim, yang ikut kelas kita, dia datang, dia nak experience sembahyang tarawih, sembahyang qiyamul lail. Kita galak, okey, kaburi aurat properly, kita tunjuk dia, latih dia lah. Kan? Bagi ruangan supaya dia ada peluang untuk belajar dulu sebelum menerima Islam. Nanti dia akan berdiri, dan kadang-kadang selepas habis kita solat, kerana kita jaga disiplin, sembahyang jemaah ada disiplin khusus, safnya kena rapat, kena lurus, itu lainnya. Laki perempuan sama, shoulder to shoulder, feet to feet, rapat, stand connected lah, jangan terputus. Macam line lah, kalau kita make line terputus, habis. Kita punya connection habis. Ya? Engage. Ya? Cannot be connected. Kerana itu contohnya. Ya? Lalu, bila habis dia solat qiyam Ramadan dengan kita, kadang-kadang kita tanya how you feel. Kita tanya orang yang tidak Muslim ni, you solat berjemaah dengan kita, how do you feel? Nah, I will share with you apa yang mereka cakap. We feel and there's some energy here. Dia boleh rasa ada aura, ada kekuatan, ada power. Kita tanya orang Islam, how do you feel? Macam okey lah. Malam ni okey, pendek sikit. They just don't know how to express. Kita tak tahu nak luahkan perasaan. Because we have no feeling. Semayang normal lah. Kita buat macam exercise. Feeling tak boleh. Waktu kami bagi khutbah Jumaat di Japan, di Tokyo, kalau saya pergi ke Japan, memang kita ada program, saya akan isi khutbah, one of the khutbah. Kadang non-Muslim saya galak, let them come. Kemudian adalah security orang, ya, polis dia punya
polis yang special branch, dia akan datang juga jaga takut gangguan. Pasal solat Jumaat dia kadang sekarang sudah sampai melimpah sampai di tepi jalan. Ya, Alhamdulillah. Jadi bila habis saja kita solat dan khutbah, kita tanyalah, there's some Japanese businessman, how do you feel? They say, your discipline is very good. I can feel the energy. Dia pun boleh ada energy. You tanya dia orang Islam, how do you Jumaat? Lambat sikit lah khutbah hari ni. Complain saja. Okay. You don't feel anything. Macam apa? So, why adabnya korang? Tak khusyuk. Kalau kita dah solat beribadat, selama ini kata tiap-tiap hari kita sekurang-kurang 5 waktu kita tak tinggal. Saya tak sentuh yang sunat-sunat, saya sentuh fardu saja. Kalau sudah beradab, Masya Allah, we become the best example to others. Kerana apa? Allah kata, orang yang solat, wallazina hum anil laghwi mukhridun. Selepas allazina hum fi salatihim khashi'un, orang yang beribadat, hasilnya wallazina hum anil laghwi muqridun wallazina hum lizakati fa'ilun. Apakah disiplin peradaban yang boleh diperolehi oleh kita selepas kita solat sepatutnya? Ialah kita sudah tidak suka cakap, buat apa yang tidak mendatangkan manfaat. Laghwiyah, sia-sia, cakap mengata orang, fitnah orang. No more. Because kita tahu kata mengata orang itu berdosa, kotor kan. Fitnah-fitnah itu, semua itu salah dalam Islam. Salat ini dapat mendisiplinkan kita supaya kita tidak lagi ada prasangka buruk, tak ada lagi nak mengata, nak fitnah, tak ada lagi. Because no point to entertain. Bukan. Ujian itu ada. Apa guna kita nak? Baru semayang. Assalamualaikum, assalamualaikum, astagfirullah, astagfirullah. Mengata orang lepas tu. Mana ada. Sebab itu orang-orang yang tidak solat kadang-kadang kata, Ustaz, walaupun saya tak semayang, tapi saya lagi baiklah. Dia mengaku pula dia lebih baik. Dia kata, saya lebih baik ni, kawan saya semayang, tapi mengata orang, fitnah orang, mulut dia kotor, cakap kadang-kadang tak lapis, tak tapis. Ada tak? Pernah tak kita ada pengalaman begitu? Ini baru semayang dah doa lagi, macam-macam, ya Allah, ampun dosa aku ini. Lepas tu berdosa. Lepas tu minta Allahu Akbar, maaf aku. Lepas tu mengata orang lagi. Pening juga parah kan. Jadi nanti orang yang tak semayang kata betul lah. Ini semayang saya tapi tak tahu mulut dia. Satu hal pula kan. Orang ni semayang Masya Allah, tapi tengok dia ambil pengotor. Tak ada disiplin. Kemudian lepas itu ayat-ayat banyak lagi, tapi saya nak kaitkan wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Orang yang solat disiplinnya kerana solat melatih kita supaya beramanah terhadap Allah, jaga rukunnya, tertibnya, tumakninanya, segala peraturan yang dikehendaki dalam solat. Lepas itu kita kena jaga juga amanah kita di luar. Kalau kita guna apa benda juga, kita guna dengan baik, letak dengan baik. Kan? Kami kadang-kadang sediakan macam-macam ya, yang terbaik kalau boleh. Ya, di markas kami slipper lah, yang sandal lah, untuk apa? Untuk masuk bilik air seorang guna supaya tak kotor. Kan? Tapi orang tak juga. Kita siapkan rek-rek, letaklah di atas ini rek. Orang boleh ambil dari rek, lepas dia pakai, dia letak di bawah, tak letak atas rek. Hari ini saya nampak ada perubahan bila nak masuk ke rumah ini, nampak slipper semua tersusun. Itu cantik, disiplin lah. Kita nak semayang pun nak berjemaah, susun, saf kan. Kita ambil sandal, kasut, susun, cantik. Jangan letak depan pintu. Letak tempat pintu, you give people no choice. Kasut pula beratus ringgit, RM1,000. Kalau orang pijak marah, tapi you letak depan pintu. Bagaimana tak pijak? Okay. Contohlah, kita asingkan.
tempat masuk keluar tak boleh ada slipper ataupun bahaya kalau orang pijak, sangkut nanti boleh jatuh. Tak ada. Alhamdulillah, ini disiplin yang perlu ditingkatkan oleh kita yang setelah beribadat. Ya. Kalau kita lihat mana selalu kita sebut dalam kuliah kita sebut, tapi orang kita apa belum nak kecil, kecil sampai orang jatuh baru kata besar, bukan? Kita orang tua-tua kadang terpijak ke, terkena apa ke, macam orang buat lontar dulu. Kalau orang pergi Mekah kan, kalau sebab itu alhamdulillah ya, satu benda yang cantik di Mekah Madinah ini, siapa nak semayang, you boleh bawa kasut you, letak kasut depan you, supaya semayang you lebih khusyuk. Garanti tak hilang. Kan? You masuk, you bawa kasut you, tapi you bawa ada plastik sana, Masya Allah, sana you masuk, dia bagi plastik. Simpan, letak depan. Jadi garanti habis semayang, you tahu, kasut you nampak. Kalau tidak, susah. You pun tak tahu mana saya letak nanti. Ada pula orang yang korang perhatikan, dia masuk yang lama tapi dia keluar yang bau ya. Kebetulan rezeki dia apa nak buat, dia kata ternampak branded miak pula. Dia kata tak apa, aku ini orang itu niat sedekah nanti ya. Ini orang yang datang haji, orang baik-baik, sabar-sabar, insya-Allah halal ya. Sebab itu kata di Mekah halal sikit-sikit halal kan. Yang ini tanah haram kan ya. Semua barang mesti halal. Macam-macam kita lihat. Memang kalau dulu, kalau kita tahu waktu tahun-tahun yang jumrat, waktu di Mina tempat kita lontar, yang bukan macam sekarang. Sekarang sudah dia buat dinding. Dulu is jumrat itu tiang ya. Waktu tiang is really a jihad ya. You nak masuk, pasal sebelum you nak dekat dengan tempat lontar, you tengok dia punya slipper, dia punya sandal sudah macam bukit. Pasal orang masuk kadang-kadang terpijak, you tak boleh angkat lagi. Lepas. Tiba-tiba slipper sini. Kalau orang yang tak hati-hati, memang boleh jatuh. Because it's normal, stable. Tak semua dia punya balance tak ada. Ada orang pula kadang-kadang dia kena pijak, terlepas dia punya kasut, ataupun dia punya slipper sandal. Dia nak turun angkat, kadang-kadang orang kata, tarik dia, jangan angkat. Because when you turun, you tak tahu, orang boleh tak nampak, tolak-tolak, you akan jatuh, orang akan pijak, stampede. Sebab itu tempat yang paling banyak accident, banyak kali yang adanya cedera, banyak ambulans yang menunggu, ialah di Mina. Mina is like a killing zone. Tempat Mina kita panggil apa? The city of Satan. Bukan kita nak ya buang jumrat, kata 3 Jumat syaitan. Tapi bila tak nak disiplin, bukan syaitan tunggu kita lempar dia tak ada. Tak nak kerja kan syaitan nak duduk sana tunggu you. Syaitan itu simbolik saja. Bila kamu diganggu oleh syaitan, jangan layan. Move forward. Jangan entertain. Syaitan bukan datang dari bentuk batu. Kita tahu syaitan itu jin daripada api, boleh merupa transform sebagai manusia. That's what happened to Prophet Abraham dengan Ismail. Bila Nabi Ibrahim mimpi Allah suruh dia sembelih anaknya sebagai tanda, ya, you beriman pada Allah. Allahu Akbar. Kalau you beriman pada Allah, sekarang Allah kata, saya mau kau korbankan anak kesayanganmu. Kalaulah Allah uji kita, memanglah, bye-bye lah ya Allah. Ini apa ya Tuhan ini? Bukan. Tapi Allah uji Nabi Ibrahim begitu. Dia daripada waktu dia 45, 60 tahun, tak ada baby. Dah tua dapat baby. Kita kalau dah tua-tua dapat anak, memang rosak anak itu. Punya manja satu hal lah, kan? Oh, seronok lah, kan? Happy. Tapi dalam dia sayang anak itu, the firstborn, Allah perintah dia melalui mimpi, sembelih anak engkau. Satu ujian luar. Kita hanya disuruh sembelih apa? Kambing, lembu, itu pun berat. Bukan? Itu yang disuruh sembelih anak.
Akhirnya dia mimpi, dia tak mau layan. Dia kata, ini cannot be, bagaimana kan? Ini anak saya. Tidur balik, mimpi lagi. Lepas tu dia tahu, this is Tuhan punya kehendak. Mesyuarat dengan anak. Anak bagaimana? Bapa mimpi. Tengok. Allah bagi anak kalau soleh. Wahai ayahku. Kalau itu perintah Tuhan. Buat. I will be with you. Cuba kita cakap dengan anak. Tapi Allah pun tak uji kita macam tu. Dia tahu kita tak buat pun. Okay. Anak, Allah suruh perintah. Itu. Saya report polis lah. Ini yang bapa aku nak bunuh aku. Okay. Lepas tu barulah mereka jalan. Nak ke mana? Nak ke kawasan yang terkenal dengan orang haji sekarang. Muasim. Muasim is tempat orang banyak melakukan pengorbanan. Until today, kawasan Muasim ialah tempat yang orang ada all the kawasan yang disediakan binatang, kerana dia tak kasih orang buat korban sendiri-sendiri. Dulu sendiri-sendiri. Masing-masing bawa, sembelih depan kemah masing-masing, bersihlah masing-masing, tapi kotor. Tak disiplin. I know because I was there from 70s kan. Kesian. Kadang-kadang tengok nanti all this bulldozer datang, dia korek lubang besar, dia akan datang ambil semua binatang, tolak ke sana, tanam. Ya kan banyak sangat. Kalau 3 juta jemaah haji, paling minimum 2,5 juta korban. 2 juta lebih punya binatang. Waktu dulu siapa nak can, belum ada lagi sistem nak can kemudian dihantar ke luar negara. Tak ada sistem itu lagi. Kemudahan itu tak ada. I know bila nak sembelih unta kadang-kadang, kalau kita lewat, unta yang kita nak sembelih ada dalam. Ini semua dah jatuh. Satu-satu dah jatuh. You nak sembelih sendiri, you kena naik atas unta, pijak atas unta. Unta ambil perut pula. Ya, besar kan. Kalau kena jatuh, lepas sampai sana, baru you sembelih. Tak ada masa nak ambil, ya, kotor. Kemudian kalau perut-perut binatang itu yang, ya, perutnya, lalu nanti orang terpijak, pecah, busuk lagi. Kita tak tahu what happened to the umat. Kita buat ibadat, tapi tak disiplin. Sekarang, no more. Sejak kerajaan buat sistem perkilangan, siapa yang nak to buy that package, kerajaan yang akan buat penyembelihan, dia akan cankan binatang itu, kemudian dia akan hantar ke luar negara sebagai percuma. It's a free supply to negara yang susah. And that was good. Dan they don't allow you to, you nak sembelih sini tak boleh. You pergi cari binatang, ambil binatang, serah pada mereka. Mereka yang buat. So things have changed. Alhamdulillah, improve lah kesihatannya, kebersihan. Ya. Ini sebagai contoh. Ya. Apa yang berlaku di Mina simbolik supaya bila kamu nak buat sesuatu yang baik, tetapi datang keraguan, bisikan, delay kita punya niat yang baik itu, jangan layan. Just buat. Benda baik jangan tangguh-tangguh. Fastabiqul khairat. Disiplin orang Islam yang beribadat. Benda baik jangan, okey, nantilah, nanti. Jangan nanti. Boleh buat sekarang, buat sekarang. Benda-benda yang baik. Kan? Jadi itu adalah disiplin. Dia dihalang 3 kali syaitan datang. Bukan syaitan datang dalam bentuk batu, tidak. Dia menjema sebagai manusia datang, bagi tahu kat Nabi Ibrahim, jangan teruskan perbuatan kamu itu. Go home, go home. Ini anak kamu. Jadi Nabi Ibrahim ambil batu, ya, lempar dia, keluar, jangan ganggu. Dia pun lari, tapi tak putus asa. Datang lagi second round dari Jumratul Aqabah, Jumratul Wusta, kemudian datang lagi Jumratul Suqrah, the last orang kata tu pillar itu 3 kali diganggu. Berarti syaitan tak cepat putus asa. Kita yang cepat putus asa. Sekali tegur, 2 kali tegur, tak payah tegur lah.
Ini manusia ini kepala batu, hati dia hati batu. Semua ada batu lah. Bukan? Very judgmental. Orang yang beribadat, dia kena sabar. Semayang pun kena sabar. Bukan? Khususnya kita semayang Jumaat, lagi kena sabar. Ini disiplin. Supaya kita berubah, supaya ada amanah. Apa yang kita pakai, apa yang kita guna, kita beramanah, cek supaya alhamdulillah. Contohnya kalau orang solat supaya adabnya kan. Kita pinjam barang orang, betul tak betul? Hidup kita kadang pinjam kan, pinjam wang, patut bayar tak? Patut bayar. Ini pinjamnya time macam-macam janji, kau ada best, apa kita pun percaya semayang, sama-sama orang semayang kan. Tu kawan-kawan saya banyak jumpa saya, ustaz, saya nak tanya lah. Ini saya kena tipu selalu bukan orang luar atau orang yang kaki semayang. Yang saya boleh bantu dia kerana dia selalu semayang tepi saya. Jadi saya ingat tentulah orang semayang ini orang amanah, orang tak main-main dengan. Saya bagilah sikit 1,000 ke 2,000. Dia janji 1 bulan. Bila sampai bulan, dia pun hilang. Lepas tu terjumpa lepas 3 bulan. Dia masih tak kata apa. Minta maaf. Lepas dia hilang lagi 2 bulan. Saya pun tak tahu siapa nak percaya sekarang. Nak percaya orang yang ibadat, orang ibadat perangai macam tu. Sedangkan orang yang tak beribadat itu, di luar itu, they are very truthful. Kalau dia janji begitu. Pernah tak kita alami suasana begitu? It's bad. We are showing bad example. Kita orang solat, mesti beramanah. Kalau kita janji, kita tunai. Kan? Kalau orang amanahkan sesuatu, kita jaga. Kalau kita nak pakai kereta orang, kita tak ada kereta, tapi ada lisen, bukan? Tapi perlu. Kerana ada hajat nak pergi mana, ada kenduri, ada mayat, can I borrow your car? Silakan. Kita Islam membantu. Kerana orang beribadat ini tak boleh kedekut. Wallazina hum lizakati fa'ilun. Orang yang beribadat, di antara satu adabnya, dia orang yang suka membantu. Dia tak kira sangat. Dia tahu kekayaan yang Allah bagi kita sementara ujian bagaimana you guna. You dapat pahala insya-Allah kalau you buat yang baik. Tapi kadang-kadang kita tak ada. Bukan, saya banyak kawan-kawan saya dulu. Agama cukup kuat, semayang dia punya sunat qabliyah ba'diyah luar biasa banding dengan kita. Tiap-tiap kali dia pinjam kereta saya selalu 3 suku, tank minyak 3 suku saya kasih. Supaya dia senang ya, guna dia boleh terus. Dia hantar selalu hampir habis. Alhamdulillah, thank you. Alhamdulillah, kita pun start baliklah engine nak tengok how is the condition of the car kan. Tak ada. Kalau saya bagi you begini, macam rent a car. Kalau you rent a car kan, kalau itulah minyak begitu, you must make sure ada. Kita tak ada. And you don't pay me any rental pun, I give you free. Tapi you hantar kereta, sekali you hantar kereta, tak apalah, saya lillahi ta'ala. Kali kedua, lillahi ta'ala. Kan? Sampai satu ketika, I'm sorry, I have to use the car. Pasal you are not grateful. Bukan saya minta pun. Kadang-kadang datang hantar balik. Kereta tu Allah saja yang tahu dalam tu. Kan? Dengan biskut punya, dengan kacang punya ini, kulit, what is going on? Kita perlu juga jaga supaya kereta kita cockroaches tak masuk, bukan? Kalau tak ada makanan di dalam, insya-Allah lah kereta itu binatang tak masuk, insek tak masuk, tapi dia dah mulai masuk, semut pun dah masuk lah. Mana tak pening kepala kita? Contohlah, tak ada disiplin, this is all. Contohnya, we pray, kita semayang, but we have no discipline. Tak ada beradab. Something is very wrong tentang ibadat kita. Atau cara kita memahami ibadat. Kita ingat ibadat waktu semayang saja. Saya jaga waktu semayang. Habislah. It's not my duty anymore. It's your duty. Amal ma'ruf nahi mungkar. Solat itu amal ma'ruf nahi mungkar.
Inna salata tanha 'anil fahsya wa munkar. So we must have that consciousness, orang kata, kesedaran. Cantiknya Islam di mana? Cantiknya Islam kerana adanya ibadat yang menjadikan kita berbeza dengan orang lain. Cara kita ibadat 5 kali satu hari satu malam. Minimum. Sehingga Nabi pernah ditanyakan, Nabi tanya sahabat, wahai sahabatku, apakah pandangan kamu, perasaan kamu? Kalau satu orang di depan rumahnya ada sungai, tiap-tiap kali dia akan keluar mandi 5 kali satu hari satu malam. 5 kali dia mandi. You rasa badan dia busuk dah? Kotor dah? Kalau kita mandi 5 kali satu hari satu malam, bersih tak badan kita? InsyaAllah. Ya? Taklah kotor. Tapi kalau dia mandi hanya sekali seminggu, you rasa enak tak duduk tepi dengan husband kita, dia semayang, dia mandi sekali ya seminggu. Jumaat dia mandi. Hari lain dry cleaning. Oi, sakit juga hidung kita kan. Contohlah kan. Jadi Nabi bayangkan orang yang semayang, disiplinnya, adabnya. Dia sangat bersih segi pakaiannya, bahasanya. Pasal dia orang semayang. Semayang ajak kita baca ayat-ayat Quran, ayat suci. Tak suruh you mengata orang kan. Jadi bila you dah latih, lepas semayang you dah korang dah. Yang dulu you mengata orang dalam seminggu adalah mungkin 4 hari. Lagi semayang lagi, seminggu tinggal 3 hari. Mesti ada upgrading tak? Ini tidak. Lagi kuat semayang. Baru Ramadan. Terawih tiap malam. Lepas itu, habis saja Ramadan. Back to normal. Pagi, siang, malam, mengatah saja. Sakit otak kita kan. Kita tak tahu where we are now. Are we changing? We don't change. There's no different antara kita dengan orang lain. Ya. Mudah-mudahan Allah Rabbul Alamin memberi kepahaman pada kita supaya kita jadi umat yang dapat berdisiplin, berakhlak selepas kita solat. Supaya orang dapat bezakan, tengok, these are the praying Muslim, practicing Muslim. Dia cakap lain. Cara kita muamalat lain. Kalau dia meniaga, zaman Nabi orang nak meniaga, Nabi galak kita meniaga. Kan? Umar waktu dia jadi khalifah, kalau orang nak buat night market ke, Sunday market ke, yang kita open market banyak sekarang kan, pasar malam lah, pasar siang lah. Tak pernah mereka nak reinforce license, tak ada. Niaga itu halal. Dia bagi galakkan. Tapi yang Umar akan cek, you tahu hukum hakam niaga tak? Itu dia cek. You tahu tak hukum hakam niaga? Tak tahu, belajar dulu. Pertama, timbang tak boleh tipu. Tak boleh tipu. Kedua, you jual barang, you tak boleh juga tipu orang melalui barang. Kalau barang itu, you kata fresh, erti fresh. You jangan buat macam fresh. Kan? Kemudian bila orang kata dia nak yang cantik-cantik, you tunjuk di atas tu, jangan waktu you bagi orang, you ambil dari bawah, campur. Ada penipuan. Jangan janji ni, janji itu semua. Jangan menipu. Kerana Nabi kata, man ghasya falaysa minna. Siapa menipu dalam perniagaan, dia bukan umat aku. Very dangerous. Zaman sekarang, naik taksi saja tengok apa jadi. Baru ini ada kawan-kawan kita datang dari China. Okay. Daripada Kelana Jaya punya station. Dia lupa nak call kita, dia terus ambil cab. Datang ke markas, berapa belas ringgit dia pecah. Kenapa? Berarti dia cakap bahasa, dialek dia bukan lokal. Kalau bukan lokal, dia charge begitu. That's very bad kan. Artinya, kita tidak beramanah. Kenapa you tipu orang? Kenapa ada 2 prices, local lain, one price. Like you go to Japan, semua one price, kan?
You beli di mana pun satu price for everybody. Puas hati. Kita lain sini. Bukan. Dia tengok cakap lain saja, dialek lain saja. Ini boleh semelih ni, dia kata. Ini rezeki lebih hari ini. Why you do that? Tak ada amanah. Sekali you boleh tipu orang. Lepas tu, khalas. Ini contoh. Sebab itu kita kena jaga supaya solat yang kita lakukan itu dilakukan dengan penuh khusyuk, dengan perasaan tanggungjawab, dengan ilmu pengetahuan, dan selepas tu kita boleh check whether kita punya ibadat is good or not through kita punya adab dan akhlak. Kalau saya dah semayang, akhlak saya bagaimana di luar semayang. Kerana dalam semayang pun penuh dengan adab. Kalau kita ikut imam, saya bagi contoh ya. Kita ikut imam. Bila imam baca, dengar. Bukan. Allah perintah, iza quri'al Quran fastami'u lahu wa ansitu. Bila orang baca Quran, imam baca Quran, you kena dengar. Diam. Kemudian Allah kata, apa itu dengar? Diam. You tak baca, you fokus apa yang dia baca. Bukan. You kena ikut imam dari awal sampai habis. Kita kadang imam, kita dengar, ikut dia. Tapi bila sampai amin, imam ikut makmum. Faham tak? Faham tak? Imam baca Fatihah cantik. Waladdallin. Belum habis lin saja. Makmum amin. Pernah tak dengar? Akhirnya imam kita ikut makmum dalam amin. Mana boleh Nabi dah kata tak boleh amin sebelum imam. We don't know, patient lah. Nak dapat pahala 27 kena sabar. Tunggu bila imam kita pun amin serentak. Dengan amin malaikat rafa. Terangkan doa kita. Ini contoh, tapi kita tak ada. Memang tak ada. Contoh adab semayang jemaah saja. Nabi kata rapat saf. Tiap-tiap masjid imam akan beritahu, rapatkan saf, luruskan saf. Tiap-tiap Jumaat. Alhamdulillah, semua imam akan tegur. Sekadar tegur. Sampai hari ini, tak ada akhlak dalam saf. Tak mau rapat juga. Dia dah kata, rapatkan saf. Bagaimana rapat? Bahu bertemu bahu. Kaki bertemu kaki. Kalau paling baik, ankle to ankle. Buku lali, sentuh buku lali. Rapat sampai memang kalau apa-apa nak lalu tak boleh. Kita tak biasa. Betul tak? Tak biasa. Khususnya wanita. Kadang-kadang kita pergi surau-surau dulu masjid. Ya, isteri saya pun pergi semayang kawasan wanita. Dia nak rapat, marah. Kena marah. Kita nak buat apa yang Nabi suruh, kena marah. Dia anggap kita ini macam syaitan, ganggu dia. Dia lupa perbuatan dia itu perbuatan yang dilarang. Kalau nak semayang perempuan nak saf, kadang-kadang saf pertama pun tak penuh, dia dah buat saf kedua. Sorang-sorang. Dia suka semayang sorang-sorang. Tapi nak niat pahala jemaah. Tak boleh. Ada. Ya. Saya pernah cerita di sini mungkin sebagai ulang kaji. Sewaktu saya dulu ke Amerika adakan program dakwah masuk penjara untuk adakan khutbah Jumaat dan ada kuliah. Waktu saya khutbah tengok orang dalam penjara. 4 orang akan berdiri. 2 belakang, 2 depan. Monitor jemaah. Supaya jemaah tak main-main. Ya, tak bisik-bisik. Semua kena dengar khutbah. Dah habis nak semayang Jumaat. These 4 brothers yang sedang berdiri kata, give us few minutes. Imam kata, silakan. They check every saf. Straighten your row. Stand close to each other. Shoulder to shoulder, feet to feet. Tak rapat, dia datang. Dia jalan. Push. Rapat. Saf pertama clear. Move second saf. Saf 2 clear. Third saf. Yang belakang pun datang. Semua dia dah check puas hati. Imam, the jemaah is ready. Allah.
Hidup ajaran Nabi yang beradab ini. Hidup di Amerika. Dalam penjara pula. Luar biasa. Luar penjara tak hidup. Ini dalam cara disiplin. Sehingga bila saya jumpa pegawai-pegawai dia di situ yang tidak Muslim, they say, no, we are very happy when this inmate become Muslim. Why? Kalau dia jadi Muslim, they will start to learn how to pray, discipline. Kalau dia dah lepas daripada penjara, you will never see them back again. Why? Because they have changed. Semayang tadi, ubah mereka. Sampai saya lepas tu tanya mereka waktu di luar. Ini banyak orang kes-kes sana kan. I don't see you smoking, brother. Why don't you? Nobody smoke here. Wahal ini bukan smoke saja, itu drug addict semua tu. Itu semua kaki mabuk, kaki rompak, masuk Islam, berubah. Saya tanya, how you stop? How can you stop even smoking? Dia baca satu ayatnya. Inna salata tanha 'anil fahsya wal munkar. Don't you know, Syekh, dia kata. Prayer have power. Ibadat ada kekuatan. Betul. Daripada dia drug pusher, drug addict, dia keluar, dia form their own anti-drug punya grup. Amal ma'ruf nahi munkar punya grup. Sukarelawan. Dia tahu orang ini semua yang dulu dia bekerja sama geng lama kan. Sekarang dia keluar, dia berubah. Please, this zone area is a Muslim area. No drug, no liquor. You don't get drunk in this area. We are the volunteers, the caretaker of this area. Jalan amar ma'ruf nahi munkar sampai polis pun respect mereka. Because dia bantu jaga keselamatan. Ini contoh ya, apa yang kita lihat kalau orang jaga ibadat dengan betul. Ibadat yang betul boleh membentuk pribadi seseorang. Dari cakap tipu dah tak tipu. Dah suka buat benda yang tak elok, dah korang. Ada perubahan. Ya. Begitulah harapan kita supaya ibadat yang kita laksanakan ini boleh membentuk kita menjadi manusia yang berakhlak mulia. Kerana Nabi Muhammad SAW pernah bersabda, maksudnya sesungguhnya di akhirat nanti tidak ada satu amalan yang timbangan dia lebih berat di sisi Allah daripada akhlak yang mulia. Akhlak yang mulia punya nilai sangat tinggi. Kerana orang beriman mesti berakhlak. Cakap dia hati-hati, nak buat satu benda hati-hati, amanah dia jaga, janji dia tunai. Dia ciri-ciri sifat orang yang beriman, dan orang beriman mesti solat. Qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. Ya. Jadi mudah-mudahan Allah Rabbul Alamin mudahkan kita membentuk pribadi kita, anak-anak kita, disiplinkan mereka. Akhir kata saya nak tambah lagi, oleh kerana saya baru pulang daripada Indonesia, Jakarta, adakan beberapa program, ada khutbah di situ. Saya tanya juga orang Indonesia, ya, kerana kebetulan ada di sana. Saya kata Indonesia ini negara yang agak very unik, luar biasa. Ya, dia punya aktivitinya, ya, dia punya rakyatnya, orang Islam, masjid kebanyakan penuh sekarang. Orang muda, tempat yang 7th floor punya Blok M punya shopping complex, dia buat masjid. Masjid itu boleh isi easily 7,000 people. Kita musola saja kan. Ya. Sana dia jadi ke atas komplek. Ya, cantik, Masya Allah. Selalu kalau saya turun sana, dia organize a program. Tapi satu yang unik di Indonesia, saya kata, yang saya belum jumpa di negara lain, dia sembahyang tarawih, ya, dia punya cepat luar biasa. Bukan. Indonesia pernah tengok tak YouTube dia sembahyang? Berapa rakaat? Dia sembahyang? 20 lebih kan? Dia buat 20 lebih. Berapa minit?
Wow, bagaimana you semayang 20 rakaat 5 minit? Tak faham kita. Tak ada adab betul. Orang main aerobik pun tak boleh buat macam tu. Bukan. Kita pun cuba, mana boleh, tak boleh. Mustahil. Tapi they can do it. Bangga pula. Kata ini memang kita dah biasa buat bertahun-tahun, dah lama. Wah. Saya kata zaman Nabi, kalau dia nampak satu orang buat macam itu, Nabi akan semayang lagi. Zaman Nabi kan ada satu sahabat datang lewat, Rasulullah sudah habis solat, sedang buat sedikit pengajian, bagi tazkirah para sahabat. Satu orang the latecomer, dia bagi salam, dia pergi sana, hujung dia semayang. Nabi sedang bagi tazkirah, tengok. Nampak dia semayang, habis semayang, dia datang, Nabi kata, pergi semayang lagi. Dia pun semayang lagi, datang lagi kepada Nabi, semayang lagi. Dia buat juga. Kali keempat dia penat lah. Dia pun tanya, ya Rasulullah, ada apa-apa? Memang salah. You semayang tadi tak ada tumak nina. Itu saja. Rokok mesti berhenti. Sami Allah yang tegak balik, sujud, berhenti seketika. Mesti ada pause. Tak boleh kita spring ini. Ini bukan semayang. Tidak ada tumak nina, tak ada disiplin, tak ada akhlak. Semayang tak diterima. Ini contoh saja. Saya rasa itu dah yang saya tambah hari ini. Kalau ada soalan, kita bagi laluan untuk soal jawab dan dipersilakan. Fadhal. Muslimat, kalau ada soalan dulu. Ya, sila sis. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Soalan saya tentang jin yang suka ganggu kita solat dalam hanzak tu. Adakah amalan daripada Rasulullah dulu yang kita boleh praktiskan untuk dia bagi dia kacau? Ya. Di antara satu, kalau Rasulullah izinkan kita supaya kita, dia guna kalimah macam ludah sebelah kiri kita. Ya. Tapi bukan ludah arti ludah betul. Ya. Ludah betul, bergaduhlah kita. Syaitan besar pula datang. Okay. Ini apa ni? Kita boleh kena tampar tu kadang-kadang kalau kita hanya ambil shot. Ya, itu saja. Tapi jalan yang paling baik untuk mengawal bisikan ini, apa yang kita baca dalam salat, kita perlu faham makna dia. Bila kita salat dengan ilmu, kita salat dengan tahu adab, tertib, tumaknina, semua, insya-Allah dia tidak mudah kita lalai. Kadang-kadang masih juga kerana banyak problem itu. Tapi kerana kita sudah ada latihan untuk fokus kepada bacaan kita dan makna ayat yang kita baca, dia insya-Allah dapat kita balik kepada keadaan khusyuk. Kita tak akan layan fisikan itu sangat. Yes, you can do that. Tapi there is no such. Setiap kali begitu, A'udzubillahi minasyaitonir qul a'udzu falaq qul a'udzu binnas, tak perlu. Nabi pun tak suruh. Dia kata kita dah ambil wuduk dengan bismillah dengan sempurna. Kita dah jaga adab-adab sembahyang jemaah atau sembahyang seorang. Kalau kita sembahyang seorang, muslimat jangan lupa ya. Walaupun you are praying in your own room, you satu orang saja, jangan lupa ada sutrah. Jangan lupa letak sutrah depan kamu. Sutra means an object yang berdiri upright, minimum 1 kaki tingginya, minimum. Dinding boleh jadi. Kalau kita ambil almari sana, kiblat mengarah situ, kita letak, kita berdiri dekat almari itu. Almari boleh jadi kita punya sutra, ataupun kerusi, ya, tools ke apa, boleh, no problem. Sebab itu you tengok kalau orang dah ilmu semayang, selalu dia letak something. Kecuali semayang jemaah. Jemaah you tak perlu letak sutra. Sutra hanya imam saja. Sebab itu kalau macam masjid yang saya sebut Blok M di Jakarta, the shopping complex, alhamdulillah,
You can see the difference. Dia siapkan banyak sutra for orang-orang yang kadang sembahyang sunat, atau the latecomers, yang jemaah yang kedua atau jemaah ketiga. Orang akan letak sutra depan imam. Kerana bila ada sutra, siapa-siapa yang nak lalu antara kamu dengan sutra, you halang. Siapa yang lalu, you jangan halang. Kerana itu gangguan syaitan. Syaitan tak ganggu you direct, dia ganggu orang lain untuk mengganggu kita. So kita kena jagalah ada itu. Ramai hukum, banyak hukum hakam yang Nabi ajar, tapi kita tak jaga, tak ikut. Ya. Sebab itu semayang Nabi tak mau you semayang tengok atas. Be focus, mata buka, pandang tempat sujud. Contohnya, be focus. Jangan pandang tempat lain. Itulah berapa peradaban. Ingat ya, yang Nabi suruh ludah bukan ludah betul ya. Susah kan, ludah betul you pun tahu tak betul ya. Okay. Nah, ada soalan yang lain? Muslimat kalau ada soalan yang lain. Kalau muslimat belum ada soalan, saya ingat Sister Laila pernah hantar hadis untuk kita jelaskan tentang hadis Abi Hurairah dalam Sahih Bukhari tentang masalah Bani Israel. Betul tak betul? Katanya kalau bukanlah kerana Bani Israel ya. Kerana Bani Israel ni satu bangsa yang Allah telah bagi macam-macam nikmat. Ya, dari ada negeri sampai hilang negeri. Akhirnya dapat negeri balik. Okay. Daripada jadi hamba kepada Firaun, dibebaskan, diselamatkan jadi hamba Allah. Tapi ini juga satu-satu bangsa yang tak bersyukur. Waktu mereka lepas daripada Lautan Merah, selamat dari Firaun, Allah Rabbul Alamin begitu sayang kepada mereka, turunkan manna was-salwa. Manna was-salwa kita tahu, manna satu manisan yang warnanya macam snow lah, putih, manis. Dan salwa adalah burung yang kita panggil quail ataupun burung puyuh. Ya. Banyak. Hanya Allah bagi tahu makan. Tapi jangan simpan. Jangan store, jangan kumpul-kumpul lepas tu simpan. Supaya tidak membazir. Kerana time itu kita tahu bukan dapati sejuk refrigerator mana ada. Bila you tamak, you buat begitu, apa yang you simpan Allah rosakkan. Itu maksud hadis. Sebagai ujian, Allah tahu bahawa benda itu tak boleh simpan, jadi jangan simpan. Nanti esok tangkap lagi, makan lagi. And it's fresh, it's good for you. You don't waste lah, kan? Kalau you nak simpan, you takut ni, akhirnya you langgar. Jadi kesemua itu adalah amanah Allah. Perintah Allah kepada mereka, nak tengok mereka ikut atau tidak. Mereka langgar. Mereka simpan membusuk. Begitu je Allah pernah perintah kepada orang Bani Israel, jangan pergi laut pada hari Sabtu. Betul tak? Ingat cerita itu. Jangan pergi tangkap ikan. Jangan ke laut. Tapi tengok apa dia biar perangai. Jumaat petang dia pas pergi. Dia letakkan semua netting semua, sangkar semua. Sabtu dia tak pergi. Ahad dia pergi ambil. Tapi Allah uji, tengok you buat tidak benda itu. You ikut tak? You langgar. You putar belikkan. That is what they are good until today. Yeah.
Dia buat macam-macam tipu hela. Dia nak keluarkan orang Islam di kawasan Al-Aqsa. Dia buat drill sini, drill sana, sampai crack sini bangunan lama-lama. Oh, not safe, you have to leave. Dia masuk. Dia sebab dia tu. Dunia tahu. But when come to them, dunia is silent. Ini satu ujian bagi kita. Kemudian hadis itu sambung. Kalau bukan kerana Hawa, kita semua tidak akan berlaku khianat. Apa arti khianat di sini? Rupa-rupanya hadis itu kata bahawa kerana Hawa, perempuan banyak khianat kepada suami. Kerana Hawa, perempuan banyak khianat kepada Nabi, kepada suami. Saya minta jemaah kalau lapang lepas ini buka surah Tahrim dari ayat 10 ke bawah. Ya. Ayat 10 ke bawah surah Tahrim. Allah cerita tentang dua perempuan yang khianat dan dua perempuan yang baik. Dua perempuan yang khianat suami mereka, perempuan Nuh istrinya dan isteri Lut, isteri kepada Nuh AS dan isteri kepada Nabi Lut. Apa maksud khianat? Ya, perempuan terhadap suami. Lihat ayat itu, dia akan jelas. Penafsirannya, mereka itu tidak taat, patuh kepada suami. Suami suruh beriman, tak mau. Apa yang suami suruh, tak mau ikut. Suka buat macam-macam bertentangan dengan kehendak suami. Akhirnya Allah hancurkan, walaupun dia isteri Nabi Nuh. Walaupun suaminya Nabi, Allah hancurkan. Tapi oleh kerana dua wanita yang unik ini, Allah selamatkan. Siapanya? Pertama, Asia, isteri Firaun. Suami dia derhaka, tapi istrinya beriman, taat pada Allah. Khianat ini berarti kita tak mau taat pada perintah Allah dan Nabi-Nya Muhammad SAW. Ya. Sebab itu hadis Sahih Bukhari kata, kalau bukan kerana Hawa, kerana dianggap perangkat awal yang berlakunya termakannya makanan buah pohon yang dilarang oleh Allah di dalam syurga. Nanti orang kata, kata syurga belum ada penghuni. Bukan, Nabi kita kata, syurga tak ada orang masuk lagi. Semua orang mati ada di alam barzakh. Syurga hanya boleh buka pintu syurga bila Nabi Muhammad SAW masuk dulu. Tunggu hari kiamat. Baru hari hisab datang, kemudian Nabi kalau masuk, baru yang Nabi lain boleh masuk. Diikuti dengan umat Nabi pula sebelum umat lain. Kalau begitu, syurga mana yang Adam masuk? Adam sudah ada. Ya, waktu itu Allah izinkan. Selepas Adam dan Hawa dikeluarkan, syurga tidak ada penghuni sampai hari kiamat. Apa yang penting bagi kita? Kita nak kata kita nak khianat bukan sengaja kadang-kadang, tapi jangan teruskan perbuatan khianat itu. Ya. Menimbulkan fitnah kepada suami, menimbulkan fitnah kepada agama. Because perempuan yang salihah macam Asia, suami dia Firaun, tapi Allah selamatkan dia. Ya, Allah masukkan ke dalam syurga. Maryam, ibu Nabi Isa, dia difitnah tidak?
Apa fitnah orang? Apa fitnah orang kepada Maryam? Bagaimana kamu boleh buat perangai ini? Bagaimana kamu boleh buat perbuatan yang hina, yang keji ini? Keluarga kamu orang mulia. Ayah kamu, ibu kamu. Kamu sudah pregnant, tak ada suami. Apa cerita ini? Kalau kita, habislah hancur. Kan? Tapi ini hak Allah. Kalau Allah nak jadi apa? Allah cakap kun fayakun jadi. Kebetulan dia hamil tanpa ada seorang suami. Kalau Allah kehendak, that is the miracle of Jesus. And also to Maryam, dia hamil tanpa ada seseorang lelaki. Bila Jibril datang kabarkan kepada Maryam, berita gembira wahai Maryam, kau akan diberi oleh Allah seorang anak. Maryam pun jawab, bagaimana saya boleh dapat baby? Saya tidak disentuh oleh seorang lelaki pun. Apa arti sentuh di sini? Sentuh. Sentuh saja pregnant. Wah, itu bahaya itu. Bukan. Kalimah ini nak Allah guna sentuh. Lam yamsasni ahadun minal bashar. Tak ada satu juga manusia sentuh saya. Artinya intimasi. Bukan. Sebab itu timbullah bila kita ada wuduk, suami isteri tersentuh, batal tak. Bukan. Ada isu timbul. Kalau you kaji secara betul, memang tidak. Nabi sendiri cium isterinya pergi semayang. Tiap-tiap kali dia habis ambil wuduk nak keluar semayang, cium isterinya keluar. Sayang, no problem. Kita tak boleh, kan? Jangan dekat-dekat. Bergaduh nanti. Kau betul lah syaitan ini. Aku nak keluar semayang bagi batal wuduk saya pula. Bukan? Wah, Islam no problem. Tapi kalau you sentuh dengan ada perasaan, keluar sesuatu, dan batal. Tapi sentuh dengan kasih sayang, no problem. Nanti orang kata, itu Nabi lain, dia cium bukan dengan nafsu. Takkanlah kita nak keluar semayang nak cium dengan nafsu. Logic will tell you pun, you are talking nonsense, kan? Okay. Jadi kalau kita yang pergi tawaf, sa'i, nampak isteri penat, pegang. Nothing wrong. Semua orang kata, oh ini kena tukarlah mazhab. Siapa suruh tukar? Siapa suruh tukar? Imam pun tak suruh tukar. Itu pun betul. Kalau you rasa itu, you nak percaya, itu pun terpulang pada kamu. Hanya you menyusahkan diri sendiri. Kan? Islam is simple. Kalau amalan itu ada contoh dari Nabi, jangan ragu-ragu beramal. Jangan layan pandangan pendapat. Kerana tidak ada siapa yang lebih faham tentang hukum Islam dari Nabi. Kan? Kalau Nabi dah contoh, kan, no problem. Oh, dia cium dan tak ada perasaan. Siapa tanya Nabi, you cium isteri kau ada perasaan? Tak ada, ya Rasulullah. Ada perasaan tak kasih sayang saja. Jadi kalau kita nampaklah orang buat, jangan ragu-ragu lah. Ya. They know what they are doing. Hanya kita tak biasa, itu lain cerita kita. Kan? Kita nak dipakai ni, ya, kain-kain sampai tutup sini semua. Kan? Kita saja pakai. Orang lain tak pakai pun. Kita unik sikit lah. Kan? Ya. Tanda supaya kita faham. Especially people nak pergi Mekah ni, you akan terdedah dengan macam, jangan tuduh orang, oh tak betul. No. They know what they're doing. Tunjuk how simple Islam, practical Islam. Tapi tidak memang susah. Okay. Macam kita nak keluar tol, masuk tol lah, kan. Kadang kesian perempuan tu duduk sana, kena pakai pula sarung tangan.
pakai kad, no problem. Bukan. Ini nak tukar tu, nak bayar duit ni. Dia pegang ni, kita pun letak, jatuh pula. Tu angkat ni kerja lagi. Tapi tak pula Islam kata boleh raba-raba, sentuh-sentuh. Orang bagi tangan you pegang tak, itu haram lah. Itu pun salah. Ini contoh ya. Tapi yang pelik ini, kalau orang atasan kan, kalau orang atasan ada open house, datang tetamu semua, salam tak? Salam tak? Datang semayang, dia tak ambil wuduk pun, tak berani kata, ini tak sah semayang. Tak ada siapa berani kata. Jadi seakan-akan peraturan fiqah ini untuk orang awam je. Kadang-kadang dia begitulah jadi. Macam orang kata pergi Mekah, selepas tawaf wida, haji nanti, agak-agak boleh masuk bilik balik tak? Ya, bilik masih ada, bas belum sampai, masuk balik. Oh, semata tak boleh, bas delay pula. Sepatutnya kadang-kadang dia bagi, kadang 24 hours dia unit ada di airport. Lama sangat. Jadi kadang-kadang ingat kata nak datang pukul 10 pagi, pukul 3 baru sampai. Ada pula orang kata, dah tawaf tak boleh masuk masjid lagi sembahyang Zuhur. Ini apa cerita ni? Lepas itu tak boleh lagi nak ini, nak makan, nak minum, kena duduk di bawah tunggu. What are you talking about? Tapi yang cantik yang kita dapat maklumat, kadang ada pemimpin, sultan pula pergi. Dia tapi tawaf tidak, sementara nak keluar dia rasa peluk, penat. Dia nak masuk bilik, nak mandi. Oh, tak boleh tuanku. Kita dah tawaf tidak, kalau tidak nanti kena tawaf tidak lagi. Tuanku marah, murka. Saya juga nak saya pakai baju berpeluh-peluh ni begitu keluar. Siapa kata tak boleh? Tak boleh cakap. So kadang-kadang agama itu mudah, kita yang menyulitkan. Lepas tu orang yang ada kuasa tanya you balik, you tak berani jawab. Tapi kalau orang awam tanya, kamu sesat. Cuba cakap sama orang atas, you sesat. Tahulah dia apa nak buat, bukan? Itu contoh. Bila kita ada ilmu, amalan kita dapat dilaksanakan dengan adanya kepuasan. Because you know what you are doing. Bila tak ada ilmu, kita terperangkap lah. Beginilah, begini. Kita pun serba salah. The last thing I can share with you. Pernah satu ketika, hari 8 Zulhijjah, jatuh hari Jumaat. 8 Zulhijjah start haji. Sekarang siapa yang dah sampai awal belum haji lagi. The real time for Hajj start 8 Zulhijjah. Yang Nabi kata, pergi Mina, semayang Zuhur di Mina, semayang Asar di Mina, semayang Maghrib di Mina, semayang Isyak di Mina, kemudian bermalam sampai esok subuh, semayang subuh di Mina. 5 waktu solat Nabi suruh semayang di Mina. From the 8, start from Zuhur. Tak pernah pun dikecualikan Jumaat ke apakah. Asal 8 Zulhijjah, move to Mina. Itu Nabi suruh. Semayang 5 waktu. Tapi kita pun tak buat. Okay. Kemudian kelirukan orang. Oh, dah hari ni Jumaat. Jumaat di Mekah, afdal. Jumaat di Mekah, tunggu. Siapa kata afdal? Siapa kata afdal? Kita yang kata. Berjuta orang dah bergerak ke Mina. Kita panik. Orang lain tak panik. Orang lain tahu hukum, dia jalan. Kita panik. Apa nak buat Ustaz? Kata nak datang ikut lepas tu. Kata nak masa Jumaat.
Nabi tak kira hari apa. 8 Zulhijjah saja. 5 prayer Mina. Kita tak ikut pun. Mina kita panggil tempat apa? Siapa tahu? Siapa yang dah belajar itu, yang nak pergi haji, kita panggil Mina ni tempat apa? Arafah kita panggil apa? Wukuf. Dengar baik-baik. Arafah kita panggil wukuf. Mina, Muzdalifah kita panggil mubit. Apa erti mubit? Bermalam. Bagaimana Nabi bermalam? Sampai subuh. Nah, itu bermalam Nabi. Orang yang uzur saja, lepas midnight, bagi laluan. Tak ada uzur kalau lain, kalau semua uzur. Kadang-kadang semua orang tumpang uzur. Itu seronok tu. Tumpang, semua tumpang uzur. Itu yang Nabi suruh. Ini mubit. Apa itu wukuf? Apa arti wukuf? Nah, kita faham hukum itu kalimah ikut lughawiyah, literally, dan perbuatan dari Nabi. Wukuf artinya perhentian. Stop over. Bukan tempat bermalam. Stop over. Bila dia start? Waktu zuhur. Habis zuhur start wukuf sampai terbenam matahari. Itu Nabi tunjuk. Wukuf artinya after zuhur masuk kawasan Arafah, tunggu sampai datangnya maghrib. Masjid di Arafah, nama masjid apa? Namira. Satu saja masjid kan? Namira azan berapa kali? Berapa kali dia azan? Ilmu lah supaya kita tahu. Masjid Namira berfungsi dalam 1 tahun 1 kali azan saja. 1 tahun 1 kali azan. Hari itu hari wukuf, azan zuhur, qamat semayang zuhur 2 rakaat, salam, qamat semayang asar, jamak takdim 2 rakaat. Habis. After that, the masjid is non-functioning. Masuk asar, you tak dengar lagi azan, tak ada. Maghrib pun tak azan. Tunggu azan dari luar, dengar saja, polis buka jalan, you can move towards Muzdalifah. Time for you to leave. Ini ilmu saja supaya kita tahu. Apa itu wukuf? Bermalam Muzdalifah, mubit. Kita pun tak mubit. Kita pass over. Transit saja. Transit. Bye-bye Muzdalifah. Kutip batu, selamat. Ya, boleh. Nabi membenarkan orang yang uzur. Sakit, tua sangat. You lalu terus jalan. Nabi bawa berapa isteri waktu haji. Tapi yang uzur, dia lalu izin. Yang Aisyah pun macam nak ikut rombongan, nak tumpang juga kan. Nabi kata, kau tak uzur kan? Tidur sini. Bermalam di Muzdalifah sampai subuh. Inilah satu hotel yang paling istimewa dalam dunia. 1000 stars hotel. Tak ada khemah. Tidur atas lantai dan bumbung langit Muzdalifah. Try. Kalau pulang you try. You rasa nikmat tu lain. Bukan senang nak tidur tempat lapang itu. Million of people is sleeping there. Yang kita takut apa? Sebab kita tak biasa. Okay. When you follow apa yang Nabi suruh, you rasa kepuasan. Because you are following. Mau you hidupkan sunnah Nabi. Mudah-mudahan Allah selamatkan ibadat kita, insyaAllah.
Any last question from the sisters? Yes. Husband call a wife mama and can a wife call a husband papa? Hmm. And another question for grandparents, yang mana the anak refer kepada umi, refer kepada abah, and the cucu also call the grandparents umi and abah. Mengikut peradaban Islam, tak sepatutnya guna kalimah itu. Kita tahu kita ada kebiasaan. Kalau di sini, contoh Malaysia, isteri panggil suami abang. Itu adat kita, kebiasaannya. Kalau Indonesia, isteri panggil suami bapa. Suami panggil isteri ibu. Betul tak tu? Ya. Jadi menurut adab, di dalam Sahih Muslim, Nabi tunjuk adab kita guna perkataan. Ada, Nabi guna adab, guna perkataan. Ya. Supaya kita tidak panggil, contohnya kita nak panggil pembantu kita, kan? Our maid. Jangan panggil my servant. Abid datang. Because we are all servants. Quluna ibadallah. Kalau you nak panggil juga, you boleh panggil by name or ya gulam. Gulam, dia panggil kalimah gulam. Ya. Begitu juga Nabi ajar kita ada adab nak panggil orang. Siapa yang tua, hormat dia punya kedudukan. You tak boleh panggil orang yang lebih tua kita, ya, macam friend kita. This is your uncle figure. This is auntie figure. Ini sister punya figures. Kalau grandparent, honor the grandparent punya status. Supaya dia tahu who are they talking to. Grandpa, grandma. Apalah istilah yang bahasa yang diguna, yang maksudnya ialah grandfather and grandmother. You call your mother, mother. You call your grandmother, grandmother. So, you tengok apakah istilah yang dipakai, yang maksudnya itu, tapi jangan pakai benda yang sama, confuse the child. Yeah. We have some experience very interesting. And my wife was sharing with me, dia kata, kita ada menantu, ada cucu. Jadi menantu panggil, ya, mak mentuanya ibu, bukan mama, mother. Asal that is the meaning lah. Jadi pembantu rumah pun panggil mama. Pasal dia tengok kita mama, kan. Cucu kita pula pandai. Cucu pula kita tak panggil kita mama, dia kata grandma, kan? Bila dia panggil, bila mak dia panggil mama, cucu tak tegur. Bila maid panggil mama, cucu kata no lah grandma. You call her grandma. Akhirnya maid itu pun panggil grandma. Contoh lah, kan. Dia pun confused. Mungkin dia tak faham apa tu mama ke grandma ke. Cucu pula tegur. Yang pakai cucu kata, we call grandma, so you also call grandma. Tapi tak ada, you are our grandchildren. This is your helper. Yang helper status dia bukan grandma. Nak mama pun boleh, nak auntie boleh. So, the best way is kita guna kalimah yang Nabi ajar. Ya. Kalau suami kita ada nama, panggil nama dia, ataupun bagi kunyah. Kunyah. Siapakah anak sulung kita? Dia panggil Abu. Bagi kunyah. Ataupun panggil nama dia. Ataupun panggil nickname yang dia suka. Ya. Kerana dia muka memang tak manis. Dia tak erti nak senyum. Ya, honey contohnya. Supaya lama-lama manis. Bukan. Ya. Jangan pula
Kita tengok dia gemuk, kita nak kata cabi, tak apalah, nanti dia terus cabi selama you think lah apa yang dia nickname dia suka, no problem. Ya, Darling ke, Muni ke, like a Moon ke, Starly ke, like a Star ke. Kalau dia suka, tapi kalau dia tak suka jangan. So you can discuss. Dia panggil kita, nama kita ada, ataupun boleh, anak, the mother of so and so. Oh, you can pakai darling ke, no problem. Darling, geli ya, awak geli. Tak mau lah, tak mau, sayang, no problem. Apalagi tak mau lagi. Ya, mau Arab, habibati. Asal dia senang, no problem. Jadi it's good. Kita must be very careful tentang panggilan. Kalau tidak, anak-anak terbiasa, nanti dia anggap the grandparent like their parent. Grandparent is grandparent. That status itu is good to honor. InsyaAllah. But it's not wrong, but is it wrong if the wife or the husband as what the anak panggil? Because some say you tak boleh samakan panggilan tu because he is your husband. You tak boleh samakan. Correct. Is in a way adab dia betul. You don't confuse the children. Nanti the children have no respect. Kalau katalah kita biasakan anak panggil mak dia nama, there will come a time they have no respect to you anymore. You must know who are you talking to. You're talking to your mother. You cannot talk to your mother like you talk to a friend. Tak boleh. A mother figure is mother figure. Yeah, you can confuse the. You don't know. Of course. You cannot call mama. Cannot. Yeah, it also can confuse the children. Why my father called the wife mama? Then okay. But you must make it clear lah. Don't confuse the children. Kata, I want you to remember this your mama. Go to your mama. Okay. As your mother. No, as in to introduce to some people who think that want to introduce that she is your wife or my sister. So you cannot say your wife is your sister because Yeah. status is wrong. Correct. So kalau macam wife you cannot call her mama because the status is wrong. Correct. It's correct. Tapi oleh kerana kita punya adat, kerana dah terbiasa, and tak ada siapa tegur, dia terlajar. Okay. So how can we rectify? Within ourselves we start. Dapat nama baru. Bukan? Bila lagi nak refresh balik supaya rasa macam we are new again. Do that because you don't confuse people. Memang, you see my family dulu, my Chinese family, they were very keliru because Melayu bahasa sini dan bahasa Indonesia. So kadang dia panggil sampai they also use the same term. Tidak. Orang tanya siapa itu perhubungan adik saya dengan saya. Itu bapa. Dia keliru. Kalau dia semua bapak semua bapak. This is my brother, okay. Kita di sini guna abang, kadang sana wallahu alam, different dialect. Tapi yang penting kita ada budaya masing-masing. Tapi jangan pula budaya itu bercanggah dengan nilai Islam. Yang mana bercanggah, kita kena ikut Islam. Yang mana tak bercanggah, kita boleh teruskan, no problem. Yeah, that's how the because bila orang cakap dengan orang, it's very important for them to know who are they talking to. Dengan adanya kalimah auntie, uncle, that give them that kind of respect, and then they should behave. They must behave. Kita kadang-kadang keliru didik anak apa. I want to treat my children like a friend.
That is not our value. Nanti dia biadab dengan kita, baru kita tahu. Baru kita menyesal, menangis. Bukan. That's why when children raise up their voice against the mother, once bapa itu nampak saja, bapa must call and come in already. Panggil. Duduk sini anak. Anak tadi cakap dengan siapa tadi? Mak. Siapa suruh you, siapa izin you keluar tinggikan suara? You tahu kan? Allah melarang kita cakap dengan mak atau ayah kita dengan suara yang tinggi. Kita nak marah, you must control. Kalau dia biadab, father must come in already. Ya. Kadang-kadang dia pula takut mak dia. Bapa pula very friendly. Dia tinggikan suara bapa. Nah, waktu tu mother can come in already. Come here boy. You cakap dengan siapa tadi? Kawan kah? Bapa you kan? You tak boleh tinggikan suara depan bapa. Nabi Allah larang. You must reinforce the discipline. Sebab itu kita suami isteri pun kena cakap dengan sopan depan anak. Kalau you tinggikan suara lama-lama, anak pun follow. Dianggap, ibu kita pun macam member, dia boleh tinggikan suara. I disagree with you. Kita kata pula isteri kita, you stupid. Nanti tengoklah depan anak kalau cakap. Satu hari anak katakan, mak, you stupid mother. And then if I'm a stupid mother, you are the stupid son. So we are all stupid family. Tak cantik kan? Islam is very, orang kata kaya dengan adab. Bahasa itu penting kerana orang yang beradab, dia punya bahasa memang beradab. Very careful with words. Then you see harmony. Ya, kita tengok orang dengar kita cakap, communicate with antara kita, orang rasa very happy. You see this family so loving, so caring, so respectful. Itu yang kita nak tanam nilai itu. So don't use that lah. Yang mana yang kita tahu tak kena, jangan. Kecuali macam kita kata, we want to ingat anak kita, itu mama, pergi jumpa mama. Juga kata pergi tanya papa, itu okey. Any last question? Nah, silakan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay. So, sometimes masjid dah azan. Okay. So, kita pun dah ready nak solat. Okay. In fact, tengah solat, sekali surah azan. Okay. And then, apa hukumnya kita solat tu kita continue. Selalu I continue je. You mean kita solat dalam rumah? Dalam rumah. Okay. Yalah, wanita paling afdal pun di rumah. Asar, Zuhur selalunya biar solat kat rumah. Okay. And then, when my daughter's place also dekat kamar, there's so many surau there. Okay. Masjid also. Okay. So, in the middle of solat, Azan. And then surau ni pula azan. Okay, okay. So, Dah, we have no problem. Bagi perempuan yang solat di rumah lebih afdal daripada masjid. Masuk saja waktu solat yang kita yakin kita dah boleh sembahyang. Kita tak bergantung pada azan masjid, tidak. Kita bergantung pada waktu masuk atau belum. Itu saja. kalau wanita lah. Wanita, memang wanita amnya masuk waktu dah boleh. No problem. Kalau wanita tak perlu ke masjid. Lain lelaki, kerana dia perlu ke masjid dan dia azan sebagai peringatan supaya dia bersiap sedia. Ya, dia nak ambil wuduk lah, nak pergi sana lah kan. So, for the woman, waktu masuk yang belum azan pun kita dah boleh lah. No problem. The time of prayer is in. Dia tidak ada syarat kata tunggu azan. Tidak. Dia hanya masuk waktu, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Mawqut itu yang kata waktu. Okey? InsyaAllah. Ya. Kalau tidak ada lagi soalan lagi, insyaAllah kita akhiri majlis kita, insyaAllah. Ya. Subhanakallahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.